Dalam dunia bola sepak Malaysia, memang ramai nama besar yang sering meniti di bibir peminat-peminat bola sepak tempatan. Tapi, ada satu nama yang mungkin tak selalu disebut. Tapi, kalau tanya geng-geng peminat bola sepak tempatan era zaman 2000, confirm mereka kenal Hadi Jaafar. Seorang pemain tengah yang bukan sahaja berbakat besar, tapi juga dikenali dengan disiplin dan dedikasi luar biasa. Dari mula sampai habis, kerjaya beliau, Hadi tetap dihormati dan bagi peminat bola sepak tempatan, dia adalah pemain tengah terbaik yang pernah Malaysia ada. Hadi mulakan kerjaya bola sepak beliau bersama Telekom Melaka sekitar hujung tahun 1990-an. Awal-awal lagi dia dah tunjuk potensi sebagai pemain tengah yang bijak, baca permainan dan tenang mengawal bola ketika di kaki beliau. Tahun 2004, beliau telah berhijrah ke Selangor. Masa ni, nama dia makin menyinar. Kawalan bola dia amat kemas dan yang paling peminat bola sepak tempatan ingat, set piece dia memang berbisa. Free kick Hadi memang padu. Lepas tu tahun 2007 dia sertai Perak FA pula dan terus jadi tonggak utama skuad The Boss Garus. Di sinilah Hadi dikenali sebagai midfield general, kawal tempo, gerak bola dan tenang dalam tekanan-tekanan diberikan oleh pihak lawan. Tahun 2009 beliau kembali semula ke pasukan Selangor dan bantu The Red Giants rangkul beberapa kejuaraan domestik macam Liga Super dan Piala Malaysia. Dia juga sempat beraksi bersama Fedah United bagi sumbangan pengalaman dan bimbing pemain-pemain muda pada waktu itu. Untuk skuad kemasaan, Hadi buat debut sekitar tahun 2006 tapi yang paling diingati, gol jarak jauh masa Piala Asia 2007 lawan Bahrain. Rebatan dia tu masih dipuji sampai sekarang. Padu, tepat dan kelas tersendiri. Walaupun beliau tak sepopular nama-nama besar lain, Hadi dikenang sebagai pemain yang main dengan penuh semangat, penuh fokus, tak banyak cakap. Tapi bila bola ada dekat kaki dia, dia tahu nak buat apa pada waktu itu. Hadi Jaafar kekal dalam ingatan peminat-peminat bola sepak tempatan. Beliau yang memiliki gaya permainan yang hebat. Terima kasih, Legenda.